Okay, hi, Assalamualaikum. Okay, kali ni cikgu nak sharing dot blogspot.com. Okay, nak share pasal sunblock dari dalam. Ha, macam mana? Selalu kita pilih sunblock luaran kan? Maksudnya kita letak dekat muka kita kan? Ha, lepas tu baru kita keluar. Okay, kali ni cikgu nak share pasal sunblock daripada dalam. Maksudnya dijaga kita punya melanin. Melanin dalam kulit muka kita ni sendiri yang mengakibatkan kita punya kulit kusam, kita punya kulit lebih gelap semua kan? Okay, daripada brand Shaklee, cikgu nak jumpa, okay. Nama dia JLA Complex. Okay, warna hijau. Ha. Okay, JLA Complex ni, okay, ada cara pengambilan dia untuk macam mana nak jadikan sunblock dalam untuk kulit muka kita. Okay, kat dalam tu macam ni, ha, soft gel. Dia kecil je. Lepas tu kita nak telan pun memang tak ada rasa apa-apa lah. Maksudnya senang je, dia soft kan. Ni pun dah nak habis. Ha. Tapi dah nak habis pun, cikgu nak dah top up lah dengan apa nama JLA yang satu botol lagi. Ha. Kali ni memang dah botol ketiga. Ni botol kedua, kemudian nak masuk ke botol ketiga. Okay, sebabnya kadang kita terlupa nak pakai sunblock ataupun kita rushing nak keluar. Ha, so macam nak cepat kan. Ha, so bila kita consume benda ni, okay, adalah cara pengambilan dia. Nanti cikgu nak boleh share kan. Okay, cara pengambilannya bila kita keluar ke mana-mana tu kita tak perlu risau. Kemudian satu lagi, bukan hanya UV daripada luar. Maksudnya dekat luar tu kan cahaya matahari sahaja yang mengakibatkan melanin dekat muka kita ni jadi kusam, jadi gelap. Tapi bila kita memasak, contohnya lebih kepada perempuan lah, maksudnya dekat rumah tu, haba kita masak dekat dapur tu sendiri pun akan mengaktifkan melanin dalam kulit muka kita. Bayangkanlah kalau melanin aktif, maksudnya kulit muka kita lebih kusam dan lebih gelap, akan jadi lebih gelap, maksudnya senang sunburn. Kalau dekat luar pula, kalau kita terlupa pakai sunblock, lepas tu UV-nya terlampau tinggi, maksudnya panas terik, kemudian sunblock kita tu dia kena reapply, maksudnya kita kena apply setiap 4 jam. Ha, kadang bila lepas 4 jam tu kita tak apply balik kan. Ha, kemudian bila terkena cahaya matahari, dia boleh mengakibatkan kita punya kulit muka ni mudah terbakar lah. Ha, bila buka je tengok ada belang kan. Ha, selalu macam tu. Okay, cikgu nak share lah pasal JLA Complex ni. Okay, boleh hubungi cikgu nak dekat talian kat bawah ni. Cikgu nak share lah macam mana nak dapatkan kulit muka yang susah untuk terbakar. Ha, maksudnya kat dalam rumah ke, kat luar rumah ke, masih kita punya hormon dengan kita punya melanin lah. Melanin dekat muka kita ni terjaga. Ha, okay, boleh hubungi Cikgu Nat sekarang.